Assalamualaikum and welcome back to channel aku. Okay, hari ni video aku macam susah sikit lah nak bagi tahu korang pasal benda ni. Tak, macam benda ni aku dah simpan lama sangat. Cuma orang yang terdekat dengan aku je tahu pasal benda ni. Aku rasa orang yang pernah nampak aku kat luar atau pernah jumpa aku dalam kelas, aku rasa korang tahu aku punya masalah dia apa. Actually, isu ni dah lama lah aku simpan. Okay, aku rasa okay. Okay, aku cuma nak share kat korang pasal benda ni. Okay, benda ni serius, memang susah untuk aku cakap sebab tak semua orang pernah melalui benda ni, tak semua orang tahu. Dan ya, benda ni tak semua orang pernah rasa, cuma certain people je lah. Okay, benda macam nak, aku nak start pun susah. Macam nak start Aku ada penyakit ni tau. Tapi taklah, penyakit ni tidaklah tak buat aku macam mati pun, tak adalah, tak sampai to that extent kan. Okay, actually aku ada eczema. Okay, so kalau korang tak tahu eczema tu apa, eczema tu adalah sejenis penyakit kulit di mana ada bahagian daripada tubuh kita, tubuh aku akan ada bekas-bekas macam kudis lah, senang kata kudis. Okay, eczema ni ada macam-macam lah. Tapi the common one is the atopic dermatitis. Yes, atopic dermatitis. Itu yang aku ada. Kalau macam yang ni aku letak apa tu, model yang ada sakit kulit. Yang ni, yang aku letak gambar ni. Okay, gambar ni dia ada yang apa vitiligo. Yes, vitiligo. Vitiligo kalau aku nak explain dia macam, nanti if you kalau korang tengok dia gambar-gambar pun korang tahulah dia punya vitiligo tu macam mana. Dia punya is macam, dia macam patches. Dia punya is macam tak cukup sel kulit. Dia punya macam tak cukup sel kulit. Kalau aku punya tak cukup skin layer. Macam mana aku dapat eczema ni, aku sebenarnya tak berapa ingat sangat. Cuma yang aku ingat is aku dapat bila aku tengah K2. Not sure, tak tahu umur berapa masa K2 tu. Dan sekarang ni aku dah 24 tahun. Kau bayangkan daripada K2 sampai sekarang ni, sampai sekarang ni, berapa lama aku ada eczema. There's no cure for this. There's only like macam, it's a long term medication lah. Kalau korang tak tahu apa masak aku kan, aku nak tunjuk kat korang lah. Tapi siapa yang tengok video ni, tolong jangan tengah makan ambil kau tengok benda ni. Sebab pada aku sendiri aku rasa geli. Okay, aku nak tunjuk sekejap Aku akan tunjuk satu bahagian mana yang aku ada eczema. Okay, kau nampak ni? Ni dah lama sebenarnya. Ni just cuma macam bekas-bekas eczema yang scars. Benda yang aku tunjuk tadi adalah eczema. Tapi dia tak ada tahap macam buat ada kulit terkupas. For people who have eczema, don't tahu benda ni is susah nak hilang. It takes a long years to recover, to make these scars, eczema scars to disappear. Memang lama gila. Kalau orang tengok video ni pun cakap, alah eczema je apa. Memang it's just eczema. Tapi orang yang ada eczema ni susah untuk diorang open up. Okay, actually bila aku nak buat video ni, aku dah bernekat untuk tak nak akan nangis. Sebab setiap kali aku cakap pasal benda ni, tak kira lah kawan apa ke, aku akan nangis. Pada korang macam benda yang remeh-temeh.
Tapi pada aku, sebagai orang yang menghidap penyakit eczema, banyak benda korang tak boleh buat. The first thing yang berfikir dalam mainan kita is kulit kita. Because kita pula sebagai seorang perempuan kan mesti nak macam lawa, nak bukan pakai seksi macam, nak at least tak nak pakai, kau boleh tak nak pakai baju yang tutup, okay, nak lawa-lawa gitu. Sebagai seorang perempuan kan macam benda-benda yang kaitan dengan kulit, atau tak kira kulit kaki ke tangan atau kulit muka sekalipun, kita rasa macam kenapalah aku ada benda ni Aku tidur kadang-kadang bila aku teringat pasal eczema ni, aku akan nangis. Aku akan tanya, ya Allah, kenapalah aku dapat benda ni, kenapalah aku dapat benda ni. Sampai sekarang aku masih tertanya-tanya kenapa aku. Okay, mungkin aku akan buat part 2 di mana aku akan share dengan korang apa macam produk badan apa aku pakai untuk eczema skin. Okay, kalau video ni panjang lah, kalau video ni panjang aku akan buat part 2. Kalau tak, then I just just tell you a story in one video lah. Entah aku nak cerita kat korang pasal benda ni pun aku actually malu. Yes, aku betul-betul malu dengan kulit aku. Kadang bila sekarang kan dah tahun 2020, dia punya fashion untuk perempuan semua dah semakin banyak, dah makin evolve. Kalau orang macam aku ni yang ada eczema, kena pakai baju panjang sebab kita tak boleh kena panas. Aku dah pergi satu doktor ni, dia kata orang yang kulit eczema ni, dia tak boleh panas, dia tak boleh sejuk. Sekarang aku tanya korang, kat Singapura ni, kau rasa sejuk ke panas? Panas kan? Apatah lagi korang kalau aku pakai baju lengan panjang. Korang bayangkan aku pakai lengan panjang dengan matahari panas terik, aku keluar jalan-jalan, korang rasa apa? Panas kat dalam. Kadang korang yang pakai short sleeve pun boleh berpeluh. Apatah lagi orang yang ada eczema ni pakai baju panjang setakat untuk menjaga kulit kita. Aku sebenarnya kau boleh nak pakai baju lengan pendek kat luar, tapi nak pakai tu, confidence tu ada, nak pakai tu ada, tapi masih hati aku kan, aku masih tengok orang sekeliling aku lah. Aku fikir diorang akan tengok kulit aku ke? Orang ada eczema ni susah. Macam kita yang produk yang kita pakai tak boleh ada minyak wangi. Sebab itu aku sampai sekarang tak pernah pakai perfume. Sebab apa? Perfume kan ada wangi, ada bau wangi dia kan. Tak boleh. Even though you just spray around kat baju-baju, kalau korang spray kat baju-baju pun tak boleh, sebab dia ada bau wangi dia. That's why orang yang ada eczema ni, dia tak boleh pakai produk daripada Body Shop. Body Shop kan wangi-wangi kan. Tak boleh, semua tak boleh. Tapi alhamdulillah aku punya eczema tak seteruk yang orang lain dapat. Ada orang dapat yang macam butterfly skin. Okay, I'm not going to Google what is butterfly skin. Dan aku harap korang jangan Google butterfly skin, sebab aku rasa korang akan macam susah untuk tengok. Sebab aku sendiri yang ada eczema pun nak tengok sejenis that kind of skin condition pun aku tak boleh. Aku rasa kesian, aku nak tengok sampai habis video tu, tapi tak boleh. And please do not Google for butterfly skin. Aku nak cerita kat korang salah satu insiden yang buat aku betul-betul kecil hati. Cerita ni berlaku masa secondary school. Kita yang city arrangement kan 2x2. So aku duduk tempat yang sama, tapi orang yang sebelah aku tu tukar. Orang yang sebelum ni akan duduk kat tempat lain. Orang yang aku cakap ni is lelaki lah. So bila tukar tempat, aku duduk tempat yang sama, the exact same place. Yang lelaki ni pula dah kira macam orang baru aku kan.
Tapi bila dia dah duduk, dia macam apa dia angkat meja, tu dah gerak lagi. Dia meja aku dengan meja dia macam jauhkan diri. So aku macam, asal sih dia buat gini? Aku macam tak faham apa pasal. Dan masa tu pula aku punya eczema is macam teruk lah, macam susah sikit untuk orang dekat dengan aku. Sebab macam aku punya kudis, dia punya kudis-kudis dia macam dah pecah-pecah. Jadi bila dia buat gitu kan, aku rasa macam okay lah, tak boleh buat apa kan. Tapi dalam hati tengah bersedih lah. Pernah ada satu insiden ni lagi kat secondary school lagi. Okay, aku tengah macam lepak-lepak lah dengan kawan aku kat dalam sekolah. Masa tu tengah recess kan. So aku tengah berdiri je. Habis yang dengan kawan aku tengah berdiri. Habis tiba-tiba ada satu aunty ni lah, dia lalu. Habis dia cakap, dia macam tunjuk-tunjuk tau kat aku punya kulit. Habis bila kat situ pula aku rasa macam malu sih. Siapa sih tak malu kalau orang tiba-tiba datang kat kau, tanya kau, asal kulit kau? Kau nak jawab apa? Orang yang ada eczema ni, they are very, very, very insecure. Very insecure. Sebab aku sendiri yang insecure. Okay, orang boleh nasihatkan aku, pedulikanlah apa orang kata. Pedulikan, just ignore what other people will say. Memang cakap dari mulut senang, tapi yang melaluinya susah. Okay, aku emphasize lagi susah. Lagi-lagi zaman sekarang, orang nak yang lawa, benda yang lawa. Bukan in relationship, baju nak kena lawa, rumah nak kena lawa, beg kena lawa, rambut kena lawa, muka kena lawa.